Main, dari depan, dari depan. Main. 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 Sampai dua tu. Ada di belakang ada. Ramai sangat tu. Jalan. Body Najmi. Yes, good. Jet player. Come on.
main tengah aja. Antar bola aja, Bang. Main. Come on, Darina. Come on, Darina. Come on. Go! Come on. Come on, Tarik. Go! Prima! Yes! Man! Jump, Leo!
lang tumama. Check kayo! Adam, last time to pass down, Adam! Hey, pandang bola. Hey, Darin go, Darin. Take him, Darin. Give me up. Okay. Main. Main. Go. Go, go. Darin, no. Come on, Darin. Go. Stop. Eh, jangan kill. Main stop. Boleh. Stay. Menon. Stop. Apa, minta ban. Stop. Nak kill. Stop, habis. Run, ban. Run. Stop. Hey, okay, jangan kill. Sini, Come again. Hey, hey, hey. Come on, Darren. Come back here. Go. Yes, go. Come on. Go, come on. Thank you, man. Come on. Go.
Come on, Tarin! Hey, ambil orang! Din, cakap parents. Keluar. Suruh masuk lah. Keluar. Akbar Amir. Omish! Hey, Omish! Ipan! Ipan! Ipan menyam! Akil! ID! ID ambil dia! Laju man, lagi, Come on, Tarin, come on!
Hey, hey, drop. Drop, drop. Okay, okay. Ini tak ada lagi. Nazrul, Nazrul baru masuk kena kerja Nazrul. Masuk dalam. Masuk dalam. Hey. Ah, ambil. Where are you? Hey, hey. Tenang, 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 tenang. Jangan masuk barrier. Hey, ayo. Main, menang, menang. Menang, awak tepi awak. Tolong David, tolong David. Hey. Tutup David, tutup. David, David, David. Come on.
bola tu. Panjang. Din, kumpul parent Din. Kita main parent. Bapa Afan tu kan? Jangan
Fokus ni. Target je ni. Ini. Target je.